Hari apa? Mantap je, mantap je layan. RM7.50. Bawa ada usik. Besar agak ni. Nak turun lah. Sekejap aku turun. Kau turun je. Turun je. Kau seluruh lah. Cengit ni. Akhirnya Zipper size 20. Saya tak lupa. Enter dua pula. Ijat pula. Naik eh? Sekejap turun. Ambil hasil dia. Situ. Depan sikit. Depan lagi. Yep. Happy power. Aiwa Phantom. Ijat pula. Masin mulut aku jat. Itu dia. Itu dia. Penangan nampak. Penangan dia. Kalau orang bangang orang tak pergi. Bukan dah tunjuk kawan-kawan. Dah tak bawah, tak bawah. Ni size berapa pula? Tadi size 20. Ini size 40. Tak sebenar. Macam tu lah. Ni buat betul mancing. Thank you.
Paling tinggi.